Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Lebih 100 hari yang lalu, kita berusaha untuk menukar kerajaan Barisan Nasional yang dikenali dunia sebagai sebuah kleptokrasi, iaitu sebuah kerajaan pencuri. Berkat semangat rakyat yang begitu kuat, kerajaan kleptokrasi ini dikalahkan, sesuatu yang dianggap sukar dan tidak mungkin berlaku. Sesungguhnya, kejayaan rakyat amatlah besar dalam sejarah politik Malaysia. Kejayaan ini pasti akan tercatat di dalam lipatan sejarah negara sebagai satu kemenangan rakyat yang tidak ada tolak bandingannya. Ada yang anggap kemenangan ini sebagai satu miracle ataupun keajaiban. Lebih-lebih lagi apabila ia dicapai tanpa pertumpahan darah ataupun pertembungan antara rakyat dengan pihak berkuasa seperti yang kita saksikan di merata dunia. Namun setelah kalah, BN masih cuba mengeruhkan keadaan dengan memainkan politik perkauman dan agama, bahkan cuba mengheret kedudukan raja-raja supaya menimbulkan kebencian terhadap kerajaan Pakatan Harapan. Setiap pelantikan ke jawatan penting dalam kerajaan dicemuh dari kacamata bangsa dan agama. Mereka lupa apabila mereka melantik pegawai, yang diutamakan ialah sokongan tidak berbelah bahagi kepada parti mereka. Undang-undang yang mereka cipta bertujuan menjadikan mereka kebal dan menekan musuh mereka tanpa alasan. Akhbar dan media kepunyaan mereka diguna untuk menutup salah laku dan pembohongan mereka. Setelah Pakatan Harapan ambil alih kerajaan, kita dapati kerosakan yang dilakukan oleh mereka jauh lebih buruk dari yang disangka oleh kita. Semua jabatan dihasut dan diperguna oleh mereka untuk membuat kerja parti mereka dan bukan pentadbiran negara dengan baik. Hutang mereka berjumlah trilion ringgit, angka yang tidak pernah kita dengar dahulu. Namun dengan sombongnya mereka nafi yang mereka melakukan kerosakan ini. Dengan tidak merasa malu, mereka mengaku wang berjuta ringgit yang dikesan adalah untuk parti mereka. Bagaimana mereka boleh ada sebegitu banyak wang tidak dijelaskan. Secara langsung juga kita menamatkan falsafah cash is king ataupun wang itu raja. Wang hanya menjadi raja kalau memiliki jumlah yang besar. Untuk parti politik mendapat wang yang sebegini banyak, tidak ada jalan lain dari mencuri. Beban yang besar yang ditinggal oleh pemerintah dahulu ialah hutang bertrilion ringgit. Untuk membayar faedah sahaja boleh jadi kita muflis. Apatah lagi dengan bayaran hutang pokok. Kalau hendak cerita tentang kesalahan pemerintah dahulu, masa berhari-hari diperlukan. Oleh itu, kita akan tumpukan kepada tindakan memenuhi janji dalam manifesto kita. Kita bermula dengan menghapuskan GST. Tetapi untuk membawa balik sales and services tax, memerlukan kelulusan oleh parlimen, proses mendiri kerajaan dan persidangan parlimen mengambil masa. Sementara SST menunggu kelulusan parlimen, maka cukai SST
tidak dapat dikutip. Dengan itu, harga kereta dan lain-lain menurun dan rakyat menikmati keadaan jual murah. Walaupun demikian, proses dimula untuk menunaikan janji-janji yang lain. Harga petrol biasa dikekalkan melainkan RON 97 yang kurang diguna. Skim KWSP untuk suri rumah bermula pada 15 Ogos 2018. Kajian terperinci mengenai projek-projek mega yang dianugerahkan kepada negara asing telah dimulakan. Pelaksanaan projek kereta api laju High Speed Rail telah ditangguhkan pada 30 Mei 2018. Pelaksanaan Mass Rapid Transit MRT fasa ketiga dibatalkan pada 30 Mei 2018. Projek kereta api East Coast Rail Link ECRL telah ditangguhkan pelaksanaannya pada 3 Jun 2018. Projek multi-product pipeline dan Trans Sabah Gas Pipeline telah ditangguhkan pada 5 Julai 2018. Menyamaratakan gaji minimum di seluruh negara dan seterusnya memulakan proses meningkatkan gaji minimum beransur-ansur dalam masa 5 tahun telah dimula. Memperkenalkan skim peduli sihat dengan memberi RM500 pembiayaan untuk rawatan asas di klinik swasta berdaftar untuk golongan B40. Memorandum Jemaah Menteri berkaitan perkara ini sedang disediakan. Suruhanjaya Siasatan Diraja 1MDB, Felda, MARA dan Tabung Haji tidak dilaksana kerana siasatan pelbagai agensi sedang dijalankan dan mahkamah akan tentukan keputusan kes. Siasatan ke atas 1MDB oleh pasukan khas telah dimulakan sejak 21 Mei 2018. Siasatan ke atas Felda, MARA dan Tabung Haji juga telah dimulakan. Kepimpinan 1MDB telah dirombak sejak 28 Jun 2018 dan kepimpinan Felda dan Tabung Haji telah dirombak sejak 14 Mei 2018. Jawatankuasa khas Kabinet untuk segera menyemak dan melaksanakan perjanjian Malaysia 1963 telah dipersetujui dan akan dibentuk. Berkaitan pinjaman PTPTN, pemansuhan senarai hitam telah bermula pada 24 Mei 2018 hingga 8 Jun 2018 melibatkan seramai 429,945 peminjam. Selain itu, jumlah pelajar cemerlang yang diberi diskaun atau lupus hutang sehingga 31 Mei 2018 ialah seramai 52,272. Peminjam melibatkan amount sebanyak RM1.56 bilion. Di dalam usaha menghapuskan hutang-hutang tidak wajar yang dipaksa ke atas penerka Felda, terdapat tiga mekanisme yang dikenal pasti, iaitu A. insentif pelupusan sebahagian hutang tanam semula yang ekstrim melalui penyediaan dana sebanyak RM300 juta untuk 5 tahun. B. pelupusan hutang tanam semula berjumlah RM5,000
bagi setiap peneroka yang bersama sistem FELDA melibatkan 90,418 peneroka dengan kos sebanyak RM452 juta, dan C, insentif pelupusan sebahagian baki pinjaman saham FGV melibatkan 77,972 peneroka dengan kos sebanyak RM103 juta. Inilah kemajuan berkenaan 10 janji asas 100 hari dalam manifesto. Satu lagi yang berjaya diselesaikan dalam tempoh 100 hari ialah janji untuk menyelesaikan masalah kerakyatan kaum India dan kaum lain yang memegang kad pengenalan merah berumur 60 tahun ke atas sedang dilaksanakan. Bagi kaum India, hampir 3,500 orang akan diberi kad pengenalan biru. Selain dari janji manifesto dalam tempoh 100 hari, beberapa perkara lain yang dicapai memperlihatkan pendekatan yang holistik ataupun lebih menyeluruh yang telah dilaksanakan. Antara lain, pelantikan Datuk Seri Ronald Kiandi, Ahli Parlimen Pembangkang, sebagai pengerusi jawatankuasa kira-kira negara. Ini memperlihatkan kesediaan parti pemerintah diteliti oleh Ahli Pembangkang. Laporan Auditor General mengenai 1MDB tidak lagi diletakkan di bawah Akta Rahsia Rasmi seperti yang dilakukan oleh kerajaan terdahulu. Kerajaan ini mengamal kerajaan terbuka dan tidak akan sembunyi laporan jenayah oleh sesiapa, termasuk anggota kabinet. Kami juga telah menubuhkan satu jawatankuasa untuk mereformasikan institusi-institusi yang menjadi tunggak negara, dan sukacita saya melaporkan hampir 300 cadangan yang diluluskan oleh jawatankuasa itu telah diterima. Kami juga telah berjaya mendapatkan pengampunan untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim seperti yang telah kami janjikan. Badan-badan pencegah rasuah dan integriti negara telah diperkukuhkan. Semua anggota kerajaan dan wakil rakyat perlu isytihar harta. Kerajaan telah merealisasikan 21 janji atau 35% daripada 60 janji dalam manifesto Pakatan Harapan untuk membebaskan Malaysia daripada isu rasuah dan menentukan tadbir urus yang baik. Usaha ini memerlukan satu rancangan bersepadu yang drastik dan menyeluruh. Komitmen kerajaan mencapai prinsip mahu Malaysia dikenali kerana integriti dan bukannya kerana rasuah. Antara perkara yang telah dilaksanakan setakat ini termasuklah A, mewujudkan jawatankuasa khas kabinet mengenai anti rasuah JKKMAR. B, menubuhkan pusat governance, integriti dan anti rasuah nasional GIACC bagi membolehkan usaha menyelamatkan Malaysia daripada rasuah dapat dilaksanakan dengan segera dan berkesan serta menyeluruh. GIACC diberi mandat untuk mengadakan pertemuan dengan kesemua ketua setiausaha kementerian bagi mengenal pasti risiko ancaman rasuah berdasarkan isu-isu yang telah dikenal pasti oleh organisasi masing-masing. Ketua setiausaha kementerian ataupun ketua jabatan dikenaki secara peribadi memikul tanggungjawab
dan berbincang dengan GIACC bagi melakar plan tindakan untuk mengatasi masalah ataupun isu yang dikenal pasti. C, menggubal plan anti-rasuah nasional bagi membolehkan isu-isu governance, integriti dan anti-rasuah ditangani secara menyeluruh. Satu undang-undang yang membolehkan tindakan punitif diambil terhadap pegawai-pegawai yang sengaja menyebabkan ketirisan, pemborosan atau pembaziran kepada dana kerajaan akan digubal bagi tujuan ini. E, bagi memeteras politik wang, rang undang-undang pembiayaan politik sedang digubal. Sebuah pasukan khas yang diketuai oleh GIACC telah dibentuk untuk mengemukakan draft akta pembiayaan politik kepada kabinet. F, satu dasar mengenai pemberian hadiah dan derma kepada anggota pentadbiran awam melibatkan menteri sehingga setiausaha politik sedang digubal. Pada masa sekarang, dasar ini hanya memfokuskan kepada penjawat awam. Kerajaan telah memutuskan agar anggota pentadbiran, menteri dan timbalan menteri tidak lagi mengeluarkan surat sokongan ke atas mana-mana projek atau urusan permohonan. Ketua jabatan juga diminta tidak lagi menganggap surat sokongan sebagai arahan ataupun keputusan anggota pentadbiran. Berhubung pengisytiharan harta, garis panduan sedang dipinda di mana tafsiran anggota pentadbiran diperluas supaya Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri juga perlu isytihar harta. Dalam hal ini, pindaan akan dibuat ke atas kod etika anggota pentadbiran dan ahli parlimen kerajaan. Mulai sekarang, perisytiharan harta akan dibuat kepada Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia supaya ada keterbukaan dan ketelusan dalam amalan ini. Kerajaan telah memutuskan untuk melakukan penambahbaikan mekanisme penerimaan hadiah keraian dan upahan oleh anggota pentadbiran. Tafsiran anggota pentadbiran diperluas sehingga termasuk Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri. Mereka juga perlu melaporkan penerimaan hadiah keraian dan upahan. Sejak kami mengambil alih tampuk kepimpinan kerajaan, kami telah memenuhi janji tidak akan menyekat kebebasan bersuara dan kebebasan media. Namun kebebasan ini tidak termasuk usaha dan laporan untuk menghasut kaum-kaum supaya bermusuh sehingga tercetus huru-hara dan rusuhan. Apa yang dimaksud dengan hasutan akan dijelaskan. Sebagaimana yang telah saya sebut tadi, usaha yang telah diambil sejak 100 hari lalu tidaklah in isolation ataupun secara berasingan. Ianya mengambil kira usaha untuk memastikan institusi-institusi negara tidak ketinggalan di dalam pengukuhan mereka ketika kita mengejar janji-janji di dalam manifesto kita. Kerajaan percaya di masa akan datang, tidak kira parti mana yang memerintah, siapa yang menjadi Perdana Menteri dan Menteri, pengukuhan institusi-institusi akan memastikan rasuah, salah guna kuasa dan pencurian wang dan harta awam tidak akan berlaku, dan jika ianya berlaku, mereka tidak akan terlepas tindakan undang-undang.
Dan inilah pegangan kerajaan hari ini, yaitu menghormati dan menghayati kehendak rakyat supaya the rule of law, pemerintahan mengikut undang-undang, dikuatkuasakan. Semua yang telah saya nyatakan bukanlah untuk mempertahankan kerajaan baru ini, tetapi menjurus kepada berkongsi dengan rakyat apakah yang telah kami usahakan sejak 9 Mei tahun ini. Walaupun ramai pemimpin kerajaan hari ini tidak mempunyai pengalaman mentadbir, tetapi dalam tempoh 100 hari, mereka telah berjaya menunai janji dan memperlihatkan keupayaan mereka mentadbir. Sebagai manusia biasa, kami tidak dapat elak dari melakukan kesalahan. Kami rela ditegur dan kami tidak akan bertindak kasar terhadap mereka yang menegur. Yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.